guys, assalamualaikum. Welcome to my channel. Thank you for watching my video. Actually hari ni je nak buat video ni cepat je. Kalau boleh tak nak edit semua. Hari ni as promised, je nak share kat korang barang-barang yang je dah beli, barang-barang baby yang je dah beli dekat Shopee. Yang almost 95% lah barang-barang baby sebab je macam korang tahu, suami je dengan suami BJJ. Lepas tu je ada anak yang kecil 2 tahun. Time PKP ni nak buat anak pergi kedai kan susah kan, ada shopping mall tak boleh masuk beg, tak boleh masuk budak semua kan. So kita nak apa tu, dia punya nak shopping trip tu semua memang terhad lah. So best option untuk cari komplitkan barang baby, kebanyakannya dia beli dekat Shopee. Tapi dalam video ni macam orang lain kalau buat Shopee haul ke apa ke, dia orang mesti share link, share price semua kan. Tapi Jia tak share price, Jia tak share link. Tapi Jia cuma share apa yang Jia beli dengan kegunaan dia, dengan kualiti dia. So nanti kalau korang macam berminat, apa, bolehlah cari kat Shopee. Sebab bukan apa, bukan tak nak share link ke apa ke. Sebab satu, tak sponsor, tak sponsor. Nombor dua, sebab harga berbeza-beza ikut promotion. Kadang-kadang Jia beli mahal tapi korang boleh dapat lagi murah. Kadang-kadang dia dapat masa tu tengah offer murah tapi tiba-tiba harga dia mahal, betul tak? Sebab online shopping kan, dia orang kan fight for price kan, best price kan. So korang boleh tengoklah based on dia punya video ni, apa yang perlu, apa yang tak perlu. Sebab dia beli barang ni yang untuk anak kedua ni kebanyakannya berdasarkan pengalaman anak pertama kan. Macam anak dia yang first dulu, dia memang dengan husband memang on budget gila. Memang nak jimat je. So kita orang beli barang. Last bila dah beranak tu, kebanyakan barang yang kita orang beli tu tak guna pun. Jadi untuk new mom, first satu tips lah untuk korang. Tak kisahlah korang nak pergi beli kat kedai ke, nak beli kat online shopping ke, tak kisahlah. Tapi sebaik-baiknya pergi walk in kedai lah. Sebab korang boleh tengok sendiri kualiti benda tu. Lepas tu promoter boleh suggest kan. Kalau macam kita nak beli kat Shopee tu memang nak kena banyak bertanya, kena tengok review semua, leceh. Kalau kita tanya dengan promoter lagi senang. Lepas tu kalau macam untuk new mom, kalau korang nak beli barang baby kan, kita kan tak, kalau macam anak pertama kan tak tahu lagi nak beli apa kan, tak ada pengalaman semua kan. First bertanya. Lepas tu second, jangan beli terlalu banyak. Contoh Pampers beli sampai 5-6 paket. Beli apa lagi eh? Baju ke, wipes ke, tak payah, tak beli banyak. Macam masa anak Jian yang first, dia beli Pampers sampai 3-4 pack macam tu, kot tak silap. Last guna dalam satu pack. Lepas tu kena tukar brand lain. Sebab baby kita takut lepas dia lahir, takut dia tak sesuai dengan Pampers tu. Kadang-kadang ada Pampers tu dia ada brand terlalu kasar. Kadang-kadang ada brand macam murah pun okey, kadang kena beli yang mahal sikit. Jadi membazir kalau terbeli banyak lepas tu tak sesuai dengan baby. Macam dia dulu terbeli brand apa tau, macam nak murah tau. Kan ada orang jual macam harga kilang, Pampers harga kilang semua. Dia pun beli, lalas beli banyak-banyak, ingat nak jimat. Lala tak pakai, terpaksa beli diaper sebab brand diapers je yang sesuai dengan anak dia. Jadi dah ada pembaziran lah kat situ. Jadi untuk new mom, kalau nak beli barang pantang ke, nak beli barang baby ke, beli dalam kuantiti yang sikit sebab kita tak pernah try lagi kan. Tapi kalau macam dah ada pengalaman, bolehlah beli banyak-banyak semua terus kan. Okay, so dalam video ni dia share apa yang dia beli, function dia. Kalau macam korang rasa okey, boleh tengok kat Shopee ataupun online shopping ke mana-mana, ataupun boleh tengok kat kedai lah. Lebih baik beli kat kedai lah. Kalau macam korang berkesempatan nak pergi kedai ke apa ke, ada orang yang boleh bawa pergi kedai. Kalau macam dia kena pergi sendiri, suami jauh kan, lepas tu anak tak ada orang nak jaga, lepas tu tak banyak kedai yang boleh bawa masuk budak. So susah, pergerakan terhad. Jadi best option dia memang online shopping, yang dia memang apa, peminat setia Shopee. Memang pelanggan tetap lah kat Shopee. 95% barang yang dia beli, barang baby untuk kali ni punya birds, memang barang Shopee je semua. Lepas tu
barang-barang dia pun hampir complete kot, sebab ada lagi yang belum sampai. So yang dah sampai ni just share dulu. So kita pergi ke barang-barang yang dah beli. Apa dulu eh yang nak share? Just share. Kita share baju-baju dululah ya. Baju-baju. Ni untuk dia pantang ni kain batik. Kain batik pun dia beli kat Shopee juga. Ni kain batik. Kain batik, kalau korang ada banyak tak payahlah beli. Dia tak suka pakai kain batik sebenarnya. Dia pakai kain batik memang tak yang pantang je. Tapi kain batik tu sebab murah, so dia beli 10 je terus. RM1, RM4 apa tak nak crack kan? Ha, dia beli 10. Dah siap jahit dah. Korang kalau type kat Shopee tu, kain batik, siap jahit, tekan je price dia nak yang paling murah. Nanti keluarlah kain batik. Kain batik kat Shopee murah. Tapi nak lagi murah, corak dia random lah. Tapi okey lah, still corak batik juga kan. Nak cantik tai-tai pantang nak kau mana je pun. Dia kalau tai pantang memang tak bergerak, memang duduk je tepuk dalam rumah. Pantang tak keluar. Okey. Sebab barang-barang macam baju, dia banyak beli sebelum gender punya scan hari tu tau. Jadinya kebanyakan baju dia, baju anak dia, dia campur set boy dengan girl tu, dia beli je dua-dua set. Sebab tak apa namanya, tak scan lagi, lepas tu terus order je kan. So nasib je lah. Lagipun dia beli untuk 6 bulan pertama je. Biasa dia jenis orang macam anak dia yang first, 6 bulan pertama tu dia tak keluar pergi mana-mana kecuali pergi klinik sahaja. Kalau korang jenis merayau semua, belilah baju yang cantik sikit. Tapi jenis dia memang jenis terperuk kat rumah tak pantang, memang tak nak bergerak langsung. Kalau boleh keluar bilik pun tak nak. So just standby yang basic je untuk baby je. Macam ni dia ada beli. Okay, kita share baju dululah. Baju ni dia beli bundle satu, bundle pula. Dia beli satu bundle ni, 1, 2, 3, 4, 5. Ni dia random tau corak dia. Ni one sis. Ini untuk bawa pergi klinik lah. Ni lagi satu pakai. Dia actually order dua set. Satu warna grey, satu warna grey, satu warna pink. Order saing. Tapi warna grey tu tak tahulah kenapa tak sampai-sampai lagi. Ni one sis. Kecil je untuk newborn punya size. Murah memang murah sebab dia random, corak random. Kita tak boleh pilih corak, jadi murah lah. Tapi corak dia cantik-cantik. Baju pun baju baru, okey lah. Ada gambar love-love. Kain dia pun sedap. Ni kalau korang cari barang-barang baby, biasalah kalau macam kita cari barang baby ke, kalau korang selalu beli barang kat Shopee, kalau korang cari, katalah korang cari periuk, dekat suggestion tu mesti ada keluar periuk je semua, betul tak? Kalau korang cari barang baby pun dia mesti akan keluar macam tu. Macam tu aja lah. So korang tak payah nak pening-pening, tak payah nak tanya dia link ke apa ke. Sebab kalau korang buka Shopee, korang cakap cari barang baby, baju baby, lepas tu dalam masa seminggu tu baju baby je dia suggest kat korang. Betul. Ni ada 5. Ada yang bintang-bintang, corak bintang, ada yang belang-belang, ada yang plain, ada yang apa namanya, stripe yang kecil-kecil ni, ada yang love-love. Yang baju macam ni, dia akan bawa pergi clean. Kalau macam dia dah, baby dah lahir ni, bawa pergi clean ni lah, buat check up. Sebab kalau bawa, untuk new mom lah, kalau info untuk korang, kalau apa, kita bawa baby pergi check up, pakai onesies lagi senang. Macam ni, onesies. Kompas macam ni. Sebab kalau pergi check up, baby akan, nurse akan suruh baby buka baju. Buka baju, buka pampers untuk timbang. Jadi senang lah, tak payahlah korang nak pakai baju, pakai seluar semua. Jadi pakai satu ni je. Pakai satu baju. Lepas tu pakailah bedung. Dah. Pakai baju, pakai pampers, pakai bedung. Jadi tak payahlah nak masa tu lah nak pakaikan pampers lah, nak pakaikan seluar lah. Lepas tu nak butang baju lah, semua leceh kan. Buang masa kat situ. Kalau pergi check up, pakai rompers paling option yang paling senang. Kalau macam anak korang dah besar, dah boleh berdiri, dah boleh berjalan semua, senanglah. Apa?
Dah boleh suruh dia diri untuk buka seluar semua. Kalau baby, leceh. Baik pakai macam ni, rompers pergi check up. Selesa. Kadang-kadang ada klinik, tak semua klinik. Macam ada aircon 24 jam kan, ada klinik kipas je. Jadi baby selesa lah, tak adalah panas sangat. Ni lagi satu warna grey. Sebab dia beli satu set untuk baby girl, satu set untuk baby boy. Yang untuk baby boy tak sampai. Tapi tak apalah. Lepas tu baju dekat rumah. Yang tadi tu baju untuk pergi klinik kalau check up. Sebab newborn kan biasa kan akan selalu pergi klinik dulu kan. Kerap ke klinik untuk check up. Jangan ingat lepas beranak tak ada check up, eh. Ada check up. Lepas tu kita share baju untuk stay kat rumah. Baju stay kat rumah macam ni lah biasa. Ni saiz newborn. Kecil kan? Newborn memang kecil sebenarnya. Kalau 3-4 kilo pun tak besar mana, kecil je. Besar-besar ni je lah. Anak Jia pun besar, baju besar macam ni. Anak Jia yang first, baju besar macam ni pun dia pakai baju sahaja untuk sebulan ke dua bulan pertama. Bulan ketiga macam tu kot baru dia start muat pakai seluar. So korang kalau cari baju, cari yang dia punya tag tu newborn dia tulis. Lepas tu baju ni dia dekat kedai tu, kedai yang dia tengok kat Shopee tu. Ni dia beli baju, kalau dekat Shopee dia ada satu dekat filter tu, korang boleh tekan option wholesale tau. Nanti dia keluar lah baju-baju yang borong semua. Tapi dia beli borong pun dia kualiti dia okey. Kalau korang beli kat Shopee, tengok review dia. Tengok orang komen, orang yang dah pernah beli kan. Tengok rating dia okey tak. Kalau okey korang order lah. Korang jangan tengok orang tu jual macam okey, harga murah tapi tak ada rating, tak ada review kan. Nanti takut nanti bila sampai tak macam yang korang expect. Dia memang kalau beli barang walaupun kat Shopee sekalipun dia memang survey dulu lama-lama. Macam ni kedai ni, berapa ya baju ni? 14. Dia 6 pasang free 1. Jadi dia ada 14 pasang. Harga dia pun murah, borong. Tapi corak random lah. Satu je kalau wholesale ni, dia random. Tak boleh nak pilih-pilih corak semua. Tapi kalau jenis korang suka apa, fashion-fashion kan, boleh lah. So sebab dia cakap baik beli kat kedai daripada beli kat Shopee. Tapi sebab bagi orang yang macam sama situation macam dia, susah nak bergerak, suami tak ada semua kan, beli kat, kalau korang beli kat Shopee, tengoklah dekat dia punya review tu semua. Tapi kalau beli alah untuk duduk kat rumah kan, beli wholesale, beli random corak tak apalah, siapa je nak tengok. Nanti pun dia dah pakai baju, nanti beli, korang dah bedung kan. So baju tu tak ada. Just untuk selesa je. Lepas tu dia beli baju ni, dia campur-campur. Lupalah nak cerita. Ada lengan panjang, ada lengan pendek, ada yang lubang-lubang. Lubang-lubang ni biasa pakai siang, biasa je pakai kan. Kalau yang tak lubang-lubang, pakai pula malam lah, takut sejuk kan. Lepas tu barut. Barut ni tengok, colour dia pun campur-campur. Barut dia tak suka pakai kan baby barut yang ikat tu, dia suka pakai yang velcro macam ni. Tapi terpulang lah kalau kat korang suka barut yang ikat semua kan. Tapi pada dia, kalau barut yang velcro ni lebih kemas sikit, lebih selesa kalau baby pakai. Sebab barut pun pakai tak lama, sekejap je. Kalau jenis korang yang jenis menyusu badan terus kat terus menyusu ke badan terus kan, memang melekat dengan baby. Kalau tak barut, tak bedung pun tak apa. Sebab dia nak elak terkejut dengan kembung je kan. Tapi kalau korang pegang je baby tu, tak sempatlah dia nak kembung terkejut semua. Okey. Barut ni dia beli, dia standby 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cukuplah. Barut dia beli 8, jenis velcro, senang kemas. Sebab kalau yang ikat tu kadang-kadang
tali dia tu terlalu panjang. Lepas tu benda tu macam terlalu besar. Baby kita kan kecil je. Kalau lahir tu kecil je. Kadang-kadang dah lapik-lapik je tu. Lepas tu tali dia tu panjang. Lepas tu macam ni panjang sangat. Lepas tu kainnya tu pula tak baca, tak center. Lepas tu nanti macam tak pakai barut. Jadi macam tak ada function. Bila pakai yang velcro ni, dia lebih kemas sikit sebab macam mana nak cakap eh? Katalah ni baby kan. Kan kemas tu. Kita boleh ni dia, ni bolehlah letak kat belakang badan baby ke apa ke. Lepas tu gulung je. Lepas tu clip je macam ni. Ha, tak payah baby kalau pakai barut tu tak payahlah ketak-ketak sangat. Tercekik pula nanti kan. Tapi velcro memang, kalau velcro punya apa, barut lebih kemas lah. Lebih senang. Lagi dia beli bedung. Bedung, swaddle ataupun kalau kat kedai tu dia cakap selimut baby, napkin lah. Ni brand Fifi. Lembut. Dia macam ada double layer macam tu. Dia suka brand ni, Fifi ni. Ni yang plain. Yang plain ni sesuai untuk newborn. Newborn punya size. Ha, sebab dia kecil je. Ni nanti dia bawa pergi hospital. Ha, ni brand Fifi. Ni pun dekat Shopee juga. Kalau kau tengok dia ada shop Fifi. Ha, dia beli kat barang Fifi. Dia beli barang yang brand Fifi lah. Dia beli apa tu namanya, ni bedung dengan wet tissue. Nanti dia tunjuk wet tissue. Wet tissue dia pun okey juga. Bedung ni 10 tak silap, yang plain. Lepas tu dia ada juga bedung yang besar. Macam untuk yang ni untuk newborn ni. Biasa sebulan ke dua bulan dia pakai yang ni je. Ni kalau dia tak pakai yang ni, jadi yang plain juga. Eh, yang printednya, yang besar. Yang ni kalau korang apa, kalau boleh standby lah. Kalau korang tak nak buat guna ni buat bedung, boleh guna buat lap-lap badan, buat lap-lap mulut dia ke apa semua ke. Ataupun macam baby dah macam ni lepas susu tu, boleh guna ni buat lap dia punya mulut biar tak ada apa kulit susu. Lepas tu dia ada juga bedung yang printer. Ni besar ni. Yang ni cantik, corak dia pun random juga ni. Bedung ni kain dia macam napkin Fifi tadi juga, napkin yang plain tu. Macam ni, tak nampak sangat lah. Korang boleh bayangkan tak dia punya kain ni macam ni. Macam ni. Ni pun 10 helai juga, just standby. Corak pun random. Ni dalam size dia 100x70 tak silap. Besar. Tapi ni yang besar ni dia pakai antara time nak keluar ataupun bila dia dah besar sikit macam 3 ke 6 bulan ke, bergantung lah. Tu pun just standby 10. Jadi yang printed ni bukan dia beli ni, rasa macam adik dia yang belikan. Tapi takpelah, ya share kat korang. Tu yang asas-asas lah untuk baju-baju baby. Tapi nanti lagi satu aku nak share apa. Ni mitten booties. Mitten dengan booties. Actually dia tak nak beli sebab dia rasa dia tak pakai pun nanti. Tapi dia beli banyak pula. Sarung kaki, sarung tangan. Sarung kaki, sarung tangan ni dia satu kedai dengan barut ni tak silap. Dia ingat nak beli sikit je, tapi terbeli banyak pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dia 8. Satu kedai ni dia beli. Dia 8, lepas tu free 1. Ha, tu seronoknya kalau beli barang kat Shopee. Lepas tu cari yang wholesale punya tau. Sebab kadang-kadang dia bagi free punya barang. Korang pun tengok kat review lah. Kadang customer akan bagi tahu dapat free semua kan. Tengok lah raja-raja, tengok kat rating dia tu. Dia bagi free satu. Bagi minima sebab tu dia beranak lagi. Pakailah kau.
Dia tak kisah sangat sebab duduk kat rumah je kan. Dulu masa anak dia yang sulung pun, dia scan sampai 9 bulan scan. 8 bulan lebih dia scan pun still tak nampak dia punya bebet tu tau. So doktor semua cakap ni anak baby ke, baby ke, baby ke. Sekali keluar baby boy, baju pink semua. Entah ambil lah. Janji dia selesa ada baju semua kan. Duduk kat rumah je, jalan-jalan lain lah. Lagi dia beli stokin, stokin pantang. Ni terbeli, actually tak nak beli pun. Sebab dah ada banyak token kan, token husband dia tinggal. Tapi takpelah, terbeli kan. Sebab kalau korang cari barang kat Shopee, barang-barang yang berkaitan yang korang cari tu, dia akan keluar kat suggestion tau. Jadi kadang-kadang kita tengok-tengok, alamak asyik keluar je, nanti mesti terbeli. Okay, stokin, stokin pantang tu optional lah. Kalau korang nak pakai, nak beli ke apa ke, tak nak beli pun tak apa. Lagi tuala. Tuala ni je rasa korang tak payahlah beli kat Shopee. Kecuali korang pernah belilah. Sebab je ingat tuala ni macam tuala. Sebab dia tulis itu tuala untuk baby. Kat review pun semua orang cakap tuala untuk baby semua kan. Kita berialah tengok kat review rating semua. Kerana review rating ni pun ada oyai. Tengok dia kata selesa lah apa semua. Kita pun belilah, harga pun murah kan. Harga bundle beli berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5. Beli 4 free 1 tak silap je. Betul lah, beli 4 free 1. Ke beli 3 ya masa? Beli 3 free 1. Lepas tu dia tambah lagi 1. Satu kali lagi. Macam tu. Lepas tu bila sampai, tuala dia saiz semua okey, tebal semua okey. Tapi jenis microfiber. Tahu tak microfiber? Tuala microfiber yang orang buat cuci kereta tu. Kalau Jan je guna buat cuci kereta lah. Tak tahulah kalau korang buat lap lantai ke apa kan. Jadi kalau macam takut macam microfiber ni dia macam kasar sikit dengan kulit. Tak tahulah dia ke, kalau korang selesa korang boleh lah beli. Tapi kalau tuala ni baik beli kat kedai kot. Kita boleh rasa sih kualiti dia kan. Kalau korang pernah beli kat Shopee, belilah. Lagi je beli tak. Kecil je tak ni. Sebab memang nak cari kecil pun, beli besar-besar pun tak ada tempat nak letak nanti kan, ngamuk mak. Actually kat kampung dah ada, kat rumah mak Jah dah ada warna biru. Dah ada warna biru, so Jah stay by warna pink. Sebab ada beradik Jah semua perempuan. So mantap nanti dia orang pula bersalin, bolehlah guna. Sebab Jah barang-barang baby masa anak Jah yang first, Jah memang tak simpan, Jah bagi je kat orang. Sebab memang Jah tak plan pun nak mengandung lagi. Tiba-tiba accident pula, PKP kan. Lepas tu, tu untuk baju lah. Baju-baju baby. Simple-simple je kalau barang-barang baby. Kadang orang beli topi lah semua. Dulu je rajin juga beli topi masa anak first kan. Masa anak first dulu je standby banyak barang untuk baby. Beli topi, beli sarung kaki, sarung tangan, kasut. Kalau tak pakai. Sebab tu je cakap awal-awal tadi untuk new mom, untuk first 6 months tak payah beli barang banyak-banyak sangat. Macam pampers beli sebungkus, baju untuk seminggu, apa lagi, topi-topi tu beli satu je cukup. Nanti bila dia dah besar, macam dah setahun ke dua tahun, dia dah pandai, barulah korang fashion-fashion kan dia. Tapi kalau korang jenis memang suka berfashion, terserahlah kat korang. Tapi pada je lah, kalau korang on budget, beli sikit-sikit, pakai je apa ada dulu. Sebab kadang-kadang baby kan, kita tak tahu tau baby kita ni lahir macam mana, kulit dia macam mana. Takut dia nak pakai brand tu je, dah susah. Dia tak boleh nak pakai baju murah-murah semua pun susah juga kan, betul tak? So kita kena tunggu baby tu lahir dulu, pakai dulu apa yang ada, baru top up. Memang susah nak, bila dah ada anak ni memang susah sikit kita nak budget tau. Tapi ni lah tipsnya sebenarnya. Tak boleh nak beli banyak terus. Kecuali korang memang ada pengalaman. Korang dah pernah try benda tu banyak kali, barulah boleh beli banyak. Tapi kalau korang tak pernah try, untuk new mom memang tak ada pengalaman langsung, anak pertama, belilah sikit-sikit dahulu. Beli sikit-sikit. Memang on budget, memang korang on budget. Tapi korang kena fikir, kalau korang beli banyak tapi tak pakai, tu lagi membazir. Betul tak? Ni kita simpan dulu. Lepas tu ni baju-baju lah, standard lah. Yang baju just dia baju mitten booties,
Barut, bedung. Untuk baby. Topi-topi ni tak ada. Dia tak beli. Dengan pampers lah. Asas lah. Itu yang standard. Untuk baju baby. Dengan tuala. Apa tadi? Baju. Eh, sekejap. Kita start balik eh. Okay, pampers. Dia dah beli satu paket. Ada kat kampung. Pampers. Lepas tu barut. Lepas barut, baju. Baju, lepas tu bedok. Tu je yang asasnya dia beli. Mitten butis tu ikut korang. Kalau korang korang nak, korang boleh pakai kan. Tapi kalau korang tak nak, tak payahlah pakai kan. Sebab benda tu tak wajib pun. Kalau jumpa doktor ke apa ke, doktor pun akan cakap tak payah pakai ni semua. Nanti pergi hospital pun dia tak pakai kan. Dia rasa dia pakai mitten butis tu untuk waktu-waktu tertentu je. Macam anak dia yang first, dia pakaikan mitten butis tu macam bila dia keluar ataupun masa cuaca sejuk sangat, baru dia pakaikan. Kalau tak, dia tak pakaikan. Sebab baby kalau baru lahir ni, kita kena bagi dia bebas kaki tangan dia. Baru dia sensory dia apa, macam berkembang dengan baik lah, macam gitulah. Dia pun anak first baru dia tahu. Dah beranak baru dia tahu, doktor cakap. Kalau tak, dia pun tak tahu. So untuk korang, mitten butis tu optional lah. Kalau nak pakai, pakai. Tak nak pakai, tak apa. Lepas tu kita terus ke barang-barang yang lain. Susah sikit. Okay. Lepas tu dia beli ini. Bakul troli. Bakul troli pun nak tunjuk eh. Apa, ramai je tengok kat apa, dia tengok dekat Facebook, ibu mengandung, ibu hamil semua kan. Kalau korang dah ada anak ni, mesti korang masuklah dalam grup-grup tu semua, grup-grup Facebook ke apa semua kan. Dalam grup tu ramai orang share, diorang time PKP ni, sebab kan husband tak boleh masuk dah ubat macam dulu. Time PKP ni diorang kebanyakannya nak bawa luggage. Sebab senang kan, dia orang nak bawa semua kan, dengan bawa baby semua kan, time nak discharge cover kan. Tapi jari tu try packing barang kat dalam luggage. Try packing. Cakap aduh. Sebab dia dah pernah beranak kan, kita tahulah nak packing. Masa dia anak first dulu, dia bawa bag backpack. Bawa bag yang apa, bag balik kampung tu. Bawa bakul lagi dengan barang apa tu, bakul toiletries lagi. Banyak benda tau. Jadi suami je naik turun buat. Semua kesian tau, banyak kali nak buat. Ni kan lagi kita, Gian ni tengah sekarang ni, yang anak kedua ni seorang lagi. Dia tiap fikir-fikir cakap lah, kalau buat luggage pun mesti nak kena bawa bakul lagi, betul tak? Untuk kita isi makanan semua termos kan. Dia fikir-fikir baik beli bakul ni, shopping trolley ni. Sebab macam shopping trolley ni, dia boleh sumbat semua. Macam ni, korang tengok eh. Boleh sumbat baju, boleh sumbat toiletries, boleh letak apa namanya, makanan. So senang. Yang barang-barang penting dia akan bawa bag trolley, shopping trolley ni, dengan handbag lah. Tu je, dia bawa dua tu je. Rasanya lah yang dia rancang. Dalam handbag nanti dia letak lah phone ke, barang-barang penting, phone, bag duit, apa lagi, buku pink, surat nikah semua. Kalau macam dalam shopping trolley ni, dia letak toiletries, makanan, baju kotor, macam tu lah. So senang. Jadi kalau macam bawa macam yang dia tengok dalam grup tu, dia nak bawa apa, luggage, nanti leceh nak kena unzip lagi, nak kena unpack, repack semua kan. Susah, leceh nak. Kalau kita lagi, lepas tu nanti nak kena bawa bakul lagi, betul tak? Jadi bawa shopping trolley ni pada dia paling senang. Jadi terus sumbat je semua kat dalam tu. Jadi ni shopping trolley ni RM60 tak silap je beli. Siap dia punya postage. So senang lah bawa shopping trolley ni dengan handbag je. Lagi kita beralih ke barang-barang elektrik yang dia beli. Kalau macam baby punya
barang-barang baby macam mandian ke apa ke, Jel tak beli. Barang shampoo ke apa ke, memang Jel tak beli. Sebab newborn, macam Jel cakap, kita tak tahu anak kita tu lahir kulit dia macam mana kan semua kan. Biasa 2 bulan pertama Jel tak guna sabun. Langsung tak ada sabun, Jel mandi guna air suam je macam tu. Sebab takut nanti dia allergy ke apa kan. Benda apa macam ni. Kita kena banyak try tau. Beli kalau macam kau nak try shampoo ke apa ke, tak payah nak beli yang botol besar-besar macam tu. Beli botol kecil-kecil je. Dia kan ada yang travel pack tu kan. Korang try yang macam tu dulu kalau lah korang nak beli. Tapi Jia memang 2 bulan pertama memang tak guna sabun-sabun tu semua. Gigi pun belum ada kan, apa nak beli semua kan. So Jia beli yang macam baju-baju yang asas-asas je lah. Baju-baju, pampers, wipes, macam tu je. Lepas tu barang elektrik. Barang elektrik tu apa kan untuk baby. Macam anak Jia yang first, macam anak Jia first, anak first. Sebab ini Jia buat video ni semua memang berdasarkan pengalaman Jia anak yang first. So macam dulu Jia, macam Jia cakap tadi, anak first Jia nak memang nak on budget. Lazas Jia dah beli-beli-beli dengan husband ni. Beli-beli-beli, ingat kan dah jimat dah ni. Sekali bila beranak, semua tak sesuai, semua tak pakai. Kena beli bag yang lain, kena beli yang baru. Lepas tu, yang dia perlukan, dia tak ada, beli lagi. Jadi, bajet tu dah berdouble. Lepas tu, barang yang dia dah beli tu tak guna, bagi ke orang. Tapi tak apalah, sedekah lah. Okay, anak kedua ni, anak pertama, dia tak pernah pam susu, pam elektrik semua. Jadi kebanyakan masa sebab anak first dia tak pandai susukan badan tau. Susu banyak ni untuk new mom lah. Dia memang saja belilah pam susu. Beli pam elektrik, jangan beli pam manual. Beli pam elektrik. Anak dia yang first dia tak pandai susukan. Jadi kebanyakan masa susu apa payudara dia bengkak. Bila bengkak, baby lagi tak nak susu. Jadi terpaksa lah, ya Allah, kalau bila dah bengkak susu tu seksa sangat. Keras sangat payudara tu. Jadi bila ada breast pump ni, katalah korang memang nak susu dia skin to skin, tak apa, beli juga electric breast pump. Sebab dia ada function massage tau. Macam ni dia beli. Ni kalau korang tengok kat Shopee, dia brand Momo House. Kau pocok ni. Tombang. Ni ada brand Momo House. Nampak tak? Momo House. Momo House ni dia memang dari dulu sampai sekarang lah. Kalau beli barang baby memang dia pergi kat situ dulu, baru tengok kat kedai lain. Sebab kebanyakan barang baby memang dia ada jual. Antara brand dia ataupun brand orang lain memang dia ada jual lah. Tu senang. Sebab ni first time dia nak apa, pump susu. Sebab masa anak dia yang first apa, kuning lama. Sebab dia tak pandai susu je ada. Tapi dia tak pandai susukan. Lepas tu dia terlalu kerap bengkak susu. Jadi dia tak boleh nak supply susu banyak dekat anak dia yang first. Jadi untuk anak nombor 2 ni, dia memang dah plan nak supplykan susu banyak ke anak. Jadi harap-harap kuning dia tak adalah tinggi macam apa, tak tinggi lama lah. Bila anak kuning ni memang kita kena bagi dia banyak minum, banyak minum susu, bagi dia buang air semua. Kalau tanya doktor pun memang dia akan cakap benda yang sama, bagi susu tak, bagi susu tak. Sampai anak first kan kita tak ada pengalaman kan. Jadi untuk bagi anak susu banyak tu, breast kita kena dalam keadaan yang baik lah. Jangan sampai bengkak susu semua. Kalau bengkak susu, tak bengkak susu pun susah nak susukan untuk new mom lah. Ni kan kalau dah bengkak susu memang baby tak nak, kesian. Anak Jia yang first masa baru lahir tidur je. Sebab apa? Sebab Jia tak apa, takut nak kejut. Bila Jia kejut takut dia minta susu, Jia tak pandai nak susukan. Sedih sangat. Jadi bila anak nombor 2 ni kita dah tahu kan Jia nak supply susu semua banyak. Jadi memang Jia dah standby lah breast pump ni. Dia ada function massage, ada boleh kuat slow semua. Sebab kakak Jia memang suruh beli yang macam ni. Ada wire macam ni. Ada yang jenis pump, dia punya mesin terus kat sini juga. Tapi kakak Jia cakap better beli yang macam ni. Sebab senang.
kalau nak apa charge ke apa ke tak payah nak cucuk wayar dekat. Faham tak? Korang bayangkan eh benda ni macam ni. Lepas tu tiba-tiba kalau bateri dia kong ke apa ke, korang kena cucuk wayar kat sini. Benda that je lah. Haa, dah susah. Itulah pada pandangan kakak Jia lah. Sebab dia, dia masa anak dia, dia susukan guna breast pump semua kan. Sebab dia kerja. Ah, lagi untuk yang bekerja, memang benda ni memang wajib lah. Dia beli yang ni, ni dia boleh single pump ataupun boleh double pump. Dia ada bagi extra, extra botol macam ni. Dengan dia bagi tube ni lah. Kalau korang tak nak pump sekalipun, tak nak simpan susu, ni boleh buat massage lah. Bila massage tu, jadi circulation susu tu, susu asyik, bila susu keluar, susu lancar lah. Jadi tak adalah sumbat-sumbat. Bila tak sumbat, taklah bengkak. Faham tak? Untuk new mom tak adalah berapa nak faham sangat. Tapi yang dah ada anak, dah ada pengalaman, faham lah apa yang dia cakap. Breast pump ni, masih jangan nak first, dia rasa cakap, ah tak iyalah. Confident tau. Kita confident. Anak susukan badan terus. Sebab dia tak kerja kan? Allah confident. Memang confident gila masa anak first. Excited gila nak beranak. Sekali, dah keluar, termenung je tengok anak. Cakap macam mana aku nak susukan, aku tak pernah susukan. Sebab kita tak pernah susukan anak. Benda first. First time buat. Allah memang rasa macam bersalah gila buat anak-anak tu. Macam mana aku nak susukan ni? Sebab tu anak nombor 2 ni dia dah standby dah breast pump ni. Breast pump ni, kalau korang tengok Momo House kan, dia breast pump ni dia sekali dengan meat warmer, sterilizer. Ni boleh letak 2 botol. Letak air kat dalam ni, on. Lepas tu, susu yang dalam, yang kita dah perah tu, guna breast pump tu, yang dah simpan dalam peti ais tu, letak je dalam, dalam ni. Ataupun dah cuci-cuci botol, dah cuci-cuci botol, letak dalam ni, letak air panas semua, on kan, bagi dia steril. So lebih bersih lah. Hygiene baby kan, takut terdedah kuman ke apa ke semua. Ni satu package ni tak silap dia murah je, tak sampai 1.5, tak sampai 100 rasanya, tak sampai 1.5 eh. Dia pun tak ingat. Korang tengok lah dekat Momo House. Momo House tu daripada Jan Afus sampai yang sekarang ni, memang dia banyak beli barang baby kat situ. Sebab kedai dia tu komplit. Hampir komplit lah. Komplit jugalah. Lepas tu kalau kita beli banyak, banyak free gift. Lepas tu kalau korang tengok review dia, memang banyak customer puas hati. Barang dia pun cepat sampai semua. Lagi dia beli nasal aspirator. Ni suka hati korang lah nak beli ke tak nak beli. Tengok tak ni. Ni buat sedut dek hidung ingus. Sebab baby kan tak pandai hembus dek hidung. Anak dia yang dah 3 tahun dia pun belum pandai hembus dek hidung. Dia pandai korek hidung je. Lagi baby. Baby dia tak pandai apa hembus dek hidung. Lepas tu baby ni senang sesama. Jadi kena standby lah benda tu. Tapi kalau tak nak standby, tak nak pun tak apa. Sebab kalau korang nak beli yang menu pun ada. Tapi menu kena sedut guna mulut. Dia beli yang elektrik je. Senang. Tapi kalau korang tak nak pun tak apa. Lepas tu dia beli termometer. Buat cek suhu lah. Termometer ni belilah yang macam ni. Senang. Tembak je. Masa dulu dia beli Najimat kan, beli yang murah tu ha, yang kepek kat ketiak tu. Ya Allah hai. Nak dapat bacaan betul-betul suhu dia tu dengan tak reti diamnya. Ya Allah, menduga. Alah, beli elektrik tu tembak. Oh, suka dia. Ada yang dia punya juga. Tak patutnya tak payah pun beli yang baru. Tapi sebab dia dah buat pistol, dahlah. Lepas tu, breast pad. Untuk new mom, belilah breast pad dengan banyak. Dia beli breast pad ni masa anak first, sepaket macam ni, seminggu. Sebab susu, macam dia cakap, susu dia banyak. Tapi dia tak pandai susukan anak. Lepas tu melempar-lempar lah susu. Sampai bengkak. Bila bengkak tu barulah tak ada susu. Sedih betul bila bengkak susu. Belilah apa tu breast pump.
Ni je beli dua sebab dah plan nak apa pump susu kan. Jadi dia beli dua je. Harap-harap tak adalah buat banyak sangat bazir. Best pump ni dia bagi free. Dalam ni sebab beli baca beli banyak kan sekali. Dia bagi pampers. Nyok newborn ni pampers kecil je. Ni pun kalau pakai pun newborn, kalau pakai pun longgar-longgar je. Ni Momo House bagi. Tengok dia brand dia Momo House. Ni bukan bukan sponsor eh. Tapi kedai dia memang bagus lah kalau korang nak beli kat Shopee. Ni brand spek dia. Tahu tak brand spek ni letak kat mana? Brand lah. Letak kat dalam bra. Kalau brand spek ni untuk ibu baru melahirkan, baru pertama kali pakai breast pad, sebelum korang pakai, kalau korang dah pakai bra tu semua kan, lepas tu korang nak tapar breast pad, sebelum pakai tu ambil breast pad korang, renyukkan dulu. Renyukkan. Dia dulu tak tahu tau. Lepas tu dia pakai brand apa eh, tak tahulah brand apa. Tapi breast pad tu agak tebal jugalah. Mahal juga dia beli tu. Masa tu dia beli kat baby shop. Ada brand juga tak silap je, tapi dia tak ingat brand apa. Lepas tu sebab kita try and error kan, ada yang okey ada yang tak okey. Lepas tu dia beli brace pack tu dia tebal. Dia bagus memang bagus, tapi dia tebal. Lepas tu kita bila kita dah beranak kan, badan kita jadi lain tau. Kadang ada macam Jia lepas beranak, badan Jia ni overly sensitive. Husband Jia pegang tangan pun dia cakap macam milu tau satu badan. Tak tahulah kenapa. Lagi-lagi bagian breast. Breast dia, bila dia pakai breast pad yang tu lah, yang dululah masih dia pakai tu, dia pakai breast pad tu, dia rasa macam breast pad tu terlalu kasar. Bila kena breast pad ni, kena kat nipple tu, rasa macam ngilu sangat. Lepas tu dia dah renyuk-renyukkan, macam kita pakai bulu mata palsu kan, kita kalau korang pakai bulu mata palsu lah, biasa dia kalau pakai bulu mata palsu, dia lentur-lenturkan dulu, bagi dia macam lembut sikit, dia lentik-lentikkan dulu. Macam tu aja buat kat breastpad, dia renyuk-renyukkan dulu, baru dia pakai. Jadi dia lembut sikit. Janganlah kau renyuk-renyukkan sampai koyak. Renyukkan sampai dia lembut je lah. Itulah tipsnya. Renyuk-renyukkan, baru tampal. Lagi apa ni, dia bagi ni. Bagi ni plastik make storage. Tapi tak pakai kot milk storage ni sebab akak Jia cakap milk storage better simpan dalam botol sebab jimat. Botol kan boleh cuci, kalau plastik tak boleh cuci. Tapi dia bagi free tak pelan, ambil lah kan. Boleh simpan juga apa, hospital ke apa ke. Ni wipes ni Jia beli yang tub macam ni sebab nak kat rumah. Yang travel pun dia ada juga. Travel ni sampai anak dah besar pun standby. Yang travel pack ni dia beli satu je. Sebab macam dia cakap kan, dia tak suka keluar sangat time pantang ni. Yang ni memang standby untuk kat rumah. Ni untuk buat cikgu-cikgu anak lah. Macam dia cikgu anak, tak tahulah kalau korang. Kalau newborn, macam dia newborn kan kita tak, macam dia anak baru lahir, dia tak terus cebok direct kat pipe semua. Kalau korang suka nak buat macam tu, mak-mak korang buat macam tu, ajar macam tu, buatlah. Tak kisah, suka hati korang lah. Tapi jenis Jiha, mak Jiha, standbykan spray, botol spray tu. Nanti bila baby poop ke nak tukar pampers apa, kita spray-spray dia punya tu. Lepas tu lap lah guna wipes. Bersih juga. Ni satu tub dia bagi free dua. Tu dia beli dua plastik. Dia brand Pipi. Rasa tak ada bau kot. Tak tahulah. Bau aloe vera je kot. Tapi okey lah sebab dia pernah pakai brand Pipi. Tak ada masalah lah. Tak ada allergy ke apa ke. Standby dua. Kalau dia tak pakai tak apa. Kalau macam anak je ada allergy ke apa ke, minta-minta tak adalah. Kalau dia tak pakai, abang dia boleh pakai. Senang ada anak dua ni. Okey, so kita kemas. So dia ulang balik barang-barang elektrik ni dia beli. Vespa untuk pump susu, milk warmer. Yang ni dia sebab dia dia beli satu package dengan breast pump.
Kalau korang tak nak pun boleh je beli breast pump je. Breast pump sahaja. Yang ni tak payah beli. Kalau macam korang tak beli, susu yang korang dah sejukkan tu, sejuk apa tu? Cairkan guna air suam, air panas je lah. Sama je function dia. Nasal aspirator ni optional lah. Nak beli beli, tak nak beli tak apa. Tu kalau beli senang lah. Buat baby kalau semua risau kita. Tapi kalau anak first, mesti korang tak tahu nak buat apa kan. Kalau takut hidup tu sumpat ke apa kan. Kalau dia nasal aspirator ni senang sikit. Cocok je. Bagi tak hidung semua keluar. Senang sikit nak nafas. Dengan termometer. Standby lah termometer ni. Lagi-lagi time-time macam ni kan. Bahaya sekarang. Memang nak kena cek suhu je. Breast pad. Ini untuk korang lah. Kalau tak ada pun tak apa. Kalau ada lagi bagus. Cakap husband. Belikan lah. Tak adalah baju tu basah dekat jam. Masa dia apa tu? Kat hospital basah. Bra basah semua. Tak pandai susu kan? Anak pun tidur je. Baby kalau kuning, macam anak Jian yang first ni, baby kuning, dia memang kuat tidur. Sampai dia dah balik rumah tu, lepas tu kawan dia cakap, "Kak, kalau baby kuning, kejutkan susu." Cakap, tapi bila dia nak kejut, dia takut sebab dia tak pandai susu kan? Cakap lah, nanti kalau nak susu macam nak susu, dia pun tak pandai nak susu kan? Nak tanya suami, suami dia lagi lah tak pandai susu kan? Takkanlah nak susu kan kan? Lagilah dua-dua tak ada pengalaman. Allah. Jadi sediakanlah breast pump semua. Lepas tu bila susu dah banyak sangat sampai basah baju dia. Sampai bertaik lalat baju dia semua. Sediakan breast pump senang lah. Kalau macam korang tak nak simpan susu tu sekalipun, dia boleh bagi macam flow susu tu tau. Jadi tak bengkak susu. Sebab susu keluar je kan. Kita tak simpan sampai dia tersumbat. Tak payah nak tunggu sampai bengkak susu sampai orang urut kita punya breast. Mak bidan urut. Kalau bengkak susu tu, mak bidan urut. Bukannya macam lembut-lembut macam tu. Massage, no pain macam tu. Tak ada. Urut macam sampai rasa macam nak pecah tau breast kita tau. Ha, macam gitu. Bau tau rasanya. Sebab kali ni je memang takut sangat kalau bengkak susu. Takut sangat kena urut dengan mak bidan. Standby lah breast pump. Lepas tu, kita ke barang-barang jihad. Barang jihad ke? Oh, ada lagi barang baby. Barang baby lagi. Ni, minyak. Ada orang guna minyak telon. Tapi dia suka ni. Minyak kayu putih, nampak tak? Brand Conicare. Nampaklah brand dia ni. Kamera je murah kan? Tak ada viewer. Tak nampak. Macam gini rupanya. Alah, tak ada pengalaman lah kita. Macam ni ke? Macam ni? Macam ni eh? Macam gitulah kot. Ni dia beli 5 botol. Sebab kalau pergi kat baby shop, ya Allah, cepat gila habis stok dia. Minyak kayu putih ni wangi sikit daripada minyak telon. Tak tahulah pada korang ke apa ke. Tapi pada jam, minyak ni lagi wangi daripada minyak telon. Kalau pakai minyak telon tu, kalau macam dah mandikan baby pagi, petang tu lambatlah sejam mandikan. Baby dia terus bau pahit tau. Kat hidung. Hidung dia lah. Sebab dia memang jenis tak suka minyak-minyak ni. Tapi bila dia suka, memang dia cari je brand tu. Dengan lagi ni. Botol susu. Botol susu tak payahlah beli besar-besar terus. Macam dia cakap lah, beli sikit-sikit je. Macam ni 2 OZ je dia beli. Satu, sebab ni ada promotion. Actually dia nak beli satu je. Tapi sebab dia buat promotion, satu kotak ada 2 botol. Murah pula tu. Dia pun belilah. Jadi kalau kau nak beli satu botol pun boleh. Sebab kadang-kadang baby tak nak isap botol kan. Bazir kadang beli. Beli, better try beli satu je lah dulu. Selamat sikit duit korang. Kalau tak jadi selamat tinggal. Dia beli eh. Okay lah, barang dia pula. Lepas tu dia beli cotton under cotton apa? Disposal underwear. Ni. Ni brand Cina ni. Satu pack ni ada
Satu, dua, tiga. Ada lima. Nanti dia bawa satu pack macam gini lah. Senang. Dia beli banyak ni. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam pack je dia beli. Ni yang tempe KP ni korang belilah. Apa tu sepeda pakai buang ni. Lagi-lagi yang jenis macam dia, suami jauh. Eh, suami dekat pun korang belilah ni. Pampers, apa tu sepeda pakai buang ni. Ni dah pakai buang. Macam pakai pad. Bukan apa tau, sebab kita kat hospital, kalau kita dah cuci suara dalam kita kan, katalah kita bawa sepeda kita sendiri kan, sepeda memang kita pakai hari, dah cuci, korang nak sindai kat mana? Faham tak? Dah cuci, mestilah nak sindai kan? Takkan nak simpan je dalam plastik, dah cuci berdarah semua simpan dalam apa? Dalam plastik semua, nak tunggu balik bawa jemur semua, kan kotor najis semua. Baik beli pampers, sepeda pakai buang macam gini. Nanti bila mandi kat hospital tu, dah mandi, dah cuci pad, cuci ni sekali, terus je lah buang. Tak payah nak simpan-simpan. Kalau korang simpan pun balik rumah, takkan korang nak cuci baju? Betul tak? Tengah patang-patang, takkan nak cuci baju? Katalah balik nanti nak minta tolong suami cuci baju. Tak segan ke suami cuci spender semua? Yelah, memang lah suami kita dah tengok semua benda, tapi macam agak-agak lah nak suruh spender, apa tu, spender berdarah nak suruh apa suami cuci. Beli je lah spender, minta je lah suami, cakap bang saya nak beli spender pakai buang ni. Ugut dia, kau tak apa cuci spender saya. Nak? Suruh dia pilih nombor satu. Suruh dia beli. Kalau korang beli ni, ni dekat Watson pun ada jual ni. Kalau korang beli kat Watson ke, kat Guardian ke, cari yang material cotton. Kalau dekat Watson, material cotton ni dia plain. Biasa warna coklat macam tu, coklat ke pink macam tu kot. Jangan beli yang polyester. Polyester eh? Macam gitulah. Yang ada bunga-bunga semua. Sebab kalau yang cotton ni, dia menyerap tau. Lepas tu dia lebih selesa, dia stretchy. Kalau korang beli yang polyester, kadang-kadang dia kasar. Lepas tu tak menyerap. Lepas tu nanti boleh melecet. Untuk yang macam macam beranak scissor pun sesuai juga. Tak kisahlah beranak scissor ke normal ke. Kalau macam beranak scissor, dia bagi tips. Katalah korang dah beranak tu. Kalau macam kita beranak scissor kan untuk new mom, ini info lah untuk korang. Nanti bila beranak scissor tu, ada satu balutan tau kat perut. Jadi kalau korang takut tak selesa pakai seluar dalam, pakai terbalik. Yang cawat rendah ni, cawat rendah ni korang letak kat belakang. Pakai kat belakang, pakai kat punggung. Yang besar ni letak kat depan. Jadi balutan tu dekat sini. Boleh cover. Selesa, memang selesa. Tapi ikutlah, kalau korang tak selesa pakai macam tu, suka hati korang lah, punggung korang. Tapi ni apa tu, tips lah dia bagi. Lebih selesa pakai macam tu. Standby lah ni disposal panties ni. Senang, dah pakai-pakai, dah berdarah semua, dah cuci dengan pad, buang sahaja. Buang tu cuci lah bersih-bersih kan. Kita kat hospital tu share-share barang. Masa dia beranak dulu, ada orang tu buat apa tu, masa belum PKP kan, beranak kan, dia apa namanya, bukan nak kutuk lah, tapi macam kita kan katil dekat-dekat. Lepas tu seluar dalam dia tak cuci. Tak tahulah dia cuci ke tak. Kalau dia cuci pun mesti basah-basah. Basah-basah mestilah ada. Yelah, kalau cuci kat hospital pun bukannya bersabun ke apa kan. Jadi bau darah tu kuat. Lepas tu dekat pula kat sebelah katil dia. Korang boleh imagine tak? Lepas tu nak menunggukan pula suami tu datang ambil spender tu semua. Allah hai. Jadi belilah, tolonglah belilah, standby lah spender. Spender pakai buang ni, kalau bukan untuk korang, untuk apa, jiran-jiran katil korang nanti. Seksa tau. Kita dah lah penat beranak. Yelah, sama-sama penat beranak kan. Janganlah selfish kan. Lepas tu nak buang, bungkus elok-elok. Buang elok-elok. Hospital tu bukan milik korang, seorang. Untuk share. Lepas tu dia beli cotton tissue. Ni special tissue. Tengok kat dalam dia. Cotton tissue. Ni yang roll. Ni yang paket macam ni. Yang ni dia macam wet tissue tapi dia dry. Macam tu. Macam wet tapi dia dry.
brand new. Nama dia apa ni? Cotton tissue. Cosmetic special. Sebab masa anak dia yang first dia baru lahir, kan kita kalau kalau new mom lepas bersalin, kita tak ada tempat untuk mandikan baby kita tau. Jadi option untuk kita bersihkan anak kita guna tuala, guna air sinki. Tuala yang kita dah basahkan guna air sinki ke apa semua ke, ataupun korang minta nurse air suam ke apa kan. Lepas tu korang just boleh lap-lap je baby korang. Nak berendam-gendam tu memang tak ada lah. Tapi takut, macam dia cakap lah, kita tak tahu condition baby kita tu macam mana, kulit dia takut sensitif ke apa kan, takut kena tuala tu terlalu kasar ke kan, semua kan, kain terlalu kasar ke apa. Jadi macam tisu macam ni dia, dia lebih lembut. Masa dia beranak first dulu, dia guna wet tissue macam travel pack ni. Bukan ni lah, dia guna apa, wet tissue. Tapi maybe sebab anak dia sensitif masa baru lahir kan, kulit dia masih lembut lagi, dia naik bintik-bintik. Dah balik rumah, dah mandi, dalam 2-3 hari lepas beranak tu baru bintik-bintik tu turun. Jadi risaulah. Sebab tu dia beli yang wet tissue tapi jenis dry. Jadi nanti dia akan rendam guna air suam untuk lap baby lah. Jadi ni pun boleh buat lap make up semua. Tapi dekat kuat tak ada lah nak pakai make up semua. Lepas tu dia beli apa? Ni pad biasalah. Pad beli kat Watson je lah. Ni cotton tissue. Pad kalau macam sekarang dah moden kan, dia ada yang jenis pad yang terus macam seluar. Panties punya pad. Kalau korang pernah tengok dia sekarang, brand Cortex tak silap yang keluar. Cortex ke Whisper? Tapi dia jenis seluar lah. Ada saiz juga tak silap. Tapi ikutlah, kalau korang nak senang boleh beli yang macam tu. Macam pakai pampers budak yang tak ada tape tu. Yang pen tu kan. Macam gitulah. Tapi untuk anulah, untuk heavy flow lah. Tapi macam dia nak beli juga hari tu. Tapi fikir-fikir balik, macam korang pakai spender bus lah kan. Faham tak? Macam yelah kan, kita heavy flow kan. Kalau kita pakai pad, macam mana cakap kan? Yelah kalau kita pakai pad lah kan, darah tu dekat pad tu je kan. Tapi kalau kau bayangkan kalau bentuk pad tu bentuk pen, jadi darah tu ke pinggang, dia akan naik sampai, faham kan? Okay, sekejap kita tunjuk eh. Okay. Katalah ni, bukan je nak kutuk barang orang tu ke apa ke? Dia bagus juga sebenarnya. Dia pernah pakai juga masa period dulu, masa sebelum pregnant. Okay juga. Tapi macam tak apa-apa selesa. Sebab ada sekali tu agaknya, masa tu dia pakai first day, lepas tu dia pula keluar jalan-jalan, aktif agaknya, darah tu sampai sini. Sampai area sini. Tapi kalau kita pakai pad kan, dia kat area sini je kan. Kat area pad tu je lah kan. Rasa macam pakai spender tembus, pakai macam period, lepas tu kita tembus. Macam tu lah. Tapi kalau korang suka, pakailah. Terserah korang. Bila korang dah pakai tu, tak payahlah pakai panties lagi, betul lah. Tak payah nak beli pen, apa lah, disposal panties macam ni. Jimat juga. Tapi dia tak ada packing yang besar, banyak macam tu pun. Rasanya dia ada packing sikit-sikit je. Macam quite membazir jugalah. Tapi kalau korang nak try, apa salahnya duit korang kan? Lagi je beli. Yang dia belum beli, barang makan dengan toiletries je. Nanti macam lagi sebulan, lagi seminggu ke apa nak beranak boleh dia beli kot. Lagi dia beli untuk pantang. Dia beli ni Nona Rogai. Sebab macam param, pilis, bedung tu semua mak bidan dekat kampung dia dah standby kan. So tak payahlah beli. Dia beli yang phytonatal dengan akar uncang herbeneka tu buat minum, buat sebab dia pernah makan, pernah consume benda ni. Nona Rogai ni memang bagus untuk penghadaman buat beranak. Sebab beranak kan tak semua benda kita boleh makan semua kan. Jadi apa namanya, lagi jenis dia ni jenis orang yang susah nak membuang.
Benda-benda macam tu je yang boleh membantu jam membuang. Jadi kena lah beli. Sebab pernah pakai. Tapi kalau macam korang nak try juga, dia Nona Rogai ni dia standbykan pack kecil-kecil. Macam ada 15 macam, ada yang 30 tablet. Ni lah benda. Ni Phytonatal. Phytonatal strengthen the body and reduce body weight after childbirth. Dia kuatkan badan dan apa, rendahkan kita punya berat badan lah, sebab dia lancarkan kita punya macam dia, sebab dia sesuai dengan dia, sebab dia lancarkan dia punya penghadaman. Jadi nak membuang tu senang, tak ada sembelit semua. Lebah beranak takut tau nak beranak. Takut nak beranak. Lebah beranak takut nak buang air. Jadi kalau makan masa dia pakai benda ni, nak buang air tu tak adalah macam sembelit semua, tak adalah takut sangat kan, sebab dia keluar je kan. Yang ini Akar Herbeneka. Akar Herbeneka ni pun gunanya pun untuk lepas bersalin, untuk melawaskan pembuangan air. Tapi dia membuang, tak adalah membuang macam macam keluar macam tu kan. Dia keluar dalam keadaannya normal lah. Okay, sebab tu dia cakap sesuai dengan dia. Dia tak adalah keluar macam mencerit macam tu. Dia tak keluar macam sembelit macam tu. Faham tak? Tapi kalau korang pernah pakai, yang pernah pakai lah, yang pernah pakai barang set beranak yang lebih sesuai yang korang, pakai lah. Yang belum ada pengalaman, kalau korang nak cari set bersalin, beli pack kecil-kecil sikit-sikit dulu. Lepas tu rajinkan bertanya dengan mak bidan mana yang sesuai, mana yang tak sesuai. Tanya dengan doktor. Jangan makan-makan bukan lah. Jangan tak minum air semua. Itu je lah rasanya. Oh, ada lagi. Ni. Dia tak beli bak macam dulu masa dulu-dulu beranak. Dia macam dia cakap lah. Dia bawa bakul toiletries, bawa bakul makanan semua. Lepas tu jatuh-jatuh tu berai barang masa nak discharge tu. Jadi kali ni untuk lebih kemas, dia beli travel bag untuk letak toiletries. Tak nampak lah. Nampak tak? Dia ada compartment-compartment dia. Lepas tu dia janji suka ada tempat gantung. Jadi bila masuk bilik air tu gantung, lepas tu kita boleh ambil lah shampoo-shampoo ke apa ke. Nanti dia letak shampoo, shower cream, pencuci muka, ubat gigi, bro gigi, tisu, ni apa? Pad, breast pad, disposal panties, dengan plastik sampah yang kecil tu. Plastik sampah tu buat buang lah sampah-sampah korang semua. Sebab tu dia cakap bungkus bersih-bersih elok-elok. Jangan dah bungkus tak buang pula. Ada, pernah jumpa. Orang tu dah bungkus, lepas tu tak buang. Cantik je dia bungkus. Ngamuk dengan kita. Okay, itu je lah. Dia pun tak edit video ni rasanya. Sebab tak ada apa-apa nak tambah kan. So nanti, sebab ni barang-barang ni sekarang ni je dekat rumah je sendiri. Nanti lagi 2-3 hari je balik kampung. Nanti lepas ni je akan buat video lagi packing barang untuk packing hospital bag. So korang boleh tengok lah masa dia dah beli toiletries semua. So korang boleh tengok lah apa yang dia bawa pergi hospital, apa yang perlu, apa yang tak perlu, apa yang menyemak, apa yang tak menyemak semua. Nanti korang boleh update lah, tengok video je lepas ni. So stay tune. Thank you for watching. Thank you sangat-sangat siapa yang tengok. Mana yang kurang, korang boleh tambah kat komen lah. Mana yang apa berguna untuk korang, Jia memang ikhlas share melalui pengalaman Jia, pembacaan Jia. So korang gunalah mana-mana tips yang Jia dah bagi. Jia memang ikhlas bagi. So harap membantu video ni. Kalau ada apa-apa yang korang nak Jia tambah, tulis kat komen. Thank you. Bye-bye.